Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah uh, saya Cikgu Zahir tengah mengajar kamu tahun 4 subjek Reka Bentuk dan Teknologi. Okey. Sebelum tu, ah uh, cikgu nak kamu semua yang menonton video ni keluarkan buku teks. Okey, kita boleh uh, kamu uh, boleh tengok buku teks dan juga video ni sambil mendengar apa penerangan cikgu ya. Okey. Cikgu kenal kena bagi pengenalan dululah tentang buku RBT ni. Okey. Kandungan buku ni ada 6 unit. Jadi uh, kita akan belajar dulu tentang unit 1 iaitu keselamatan bengkel. Okey. Mari kita masuk topiklah terus. Okey, kita perlu belajar tentang keselamatan bengkel. Sebab keselamatan bengkel ni adalah perkara asas sebelum kamu semua masuk ke bengkel. Tak kisahlah bengkel kemahiran hidup ataupun bengkel RBT. Okey. Sebab bengkel-bengkel ni dia mempunyai banyak peralatan yang berbahaya. Contohnya apa? Yang benda-benda tajam, gunting, pisau gergaji. ha jadi kalau tak ada keselamatan bengkel kalau kamu tak ikut peraturan kemungkinan kamu boleh tercedera ataupun kawan kamu sendiri tercedera sebab kamu tak ikut peraturan ha sebab itulah peraturan keselamatan bengkel adalah perkara asas sekali sebelum dan semasa dalam bengkel okey kita tengok usaha 2 ni Okey. Uh, cikgu bagi penerangan penerang ringkas lah. Uh, dalam dialog ni ya. Sebab kita melalui online kan. Bukan secara bersemuka. Dia, kalau bersemuka boleh lah. Cikgu nak dengar suara kamu. Tapi ini cikgu ringkaskan je. Okey. Dalam surat 2 ni. Dia cikgu nasi dengan murid tahun 4 dah. Mas sekarang berada di luar bengkel RBT. Okey. Cikgu nang sini. Nampak tu dialog tu. Murid-murid hari ini kita akan masuk ke dalam bengkel reka bentuk dan Sebelum masuk, letakkan dan susun beg kamu di sana. Okey. Anak murid anak murid dia tanya, "Kenapa perlu tinggalkan beg kat luar bengkel?" "Perlu tinggalkan beg di luar bengkel." Jadi cikgu cikgunyalah, cikgu nasihat bagi tahu sebab beg akan menghalang laluan dan ruang kerja akan menjadi sempit. Okey. Itu antara peraturan keselamatan bengkel sebelum masuk. Sebab apa? Sebelum masuk kena tinggalkan beg di luar kan. Okey. Dia kalau beg letak di lantai tepi-tepi dinding memang orang akan lalu lalang di koridor akan terlanggar. Jadi ruang laluan koridor tu menjadi sempit. Jadi tak nak bagi mahalan laluan. Ha beg perlu dimasukkan di nampak tu gambar kedua. Di sini. Di rak beg. Ha supaya lebih tersusun, kemas dan teratur. Ha ruang pun jimat. Okey. Nah, okey, boleh baca muka surat 2, muka surat 3 ni. Okey. Kita terus ke peraturan keselamatan. Okey. Tengok muka surat 4. Okey, peraturan keselamatan ni perlu diamalkan ketika berada dalam bikil RBT. Ha, kebalangan boleh berlaku kalau kita tak patuhi peraturan keselamatan. Okey. Yang pertama. Tak kisahlah sebelum kamu masuk semasa dan selepas, kamu mesti mematuhi semua tanda keselamatan di dalam bengkel. Okey. Dalam bengkel tak akan ada tanda-tanda keselamatan. Sama, ada dikata dilarang merokok ke ataupun dilarang bermain ke ha, ataupun sila tutup swiss sebelum keluar sila susun barang dan alatan sebelum keluar daripada bengkel itu kamu semua kena patuh. Tambah-tambah sekarang waktu COVID, jadi sekolah kita mengamalkan dan mematuhi SOP pembukaan sekolah. Nah. Jadi kena amalkan penjarakan sosial. Kalau waktu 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 COVID ni kita masuk andai kata kita masuk ke dalam bengkel RBT itu, penjarakan sosial 1 meter itu kena perlu diamalkan. Okey. Yang kedua. Ha. Sebelum memulakan aktiviti di bengkel, kamu semua kena buka pintu dan tingkap. Okey, kenapa kena buka pintu dan tingkap? Sebab nak bagi laluan udara tu masuk dan keluar. Kalau apa-apa debu ataupun Uh, kotoran yang kamu buat dalam bengkel macam apa kata sisi-sisi kayu ke ha jadi tak tak adalah terkumpul dalam tu tak ada, ada laluan terkeluar okay. selain daripada sebelum mulai aktiviti balik pun kena tutup pintu dan tingkap supaya tak ada haiwan ataupun Uh, kotoran masuk ke dalam bekil okey yang ketiga um, kamu kena bersihkanlah meja kerja sebab bila dah bertutup tingkap tingkap dengan pintu ni memang debu-debu tu adalah dekat atas meja kerja ha uh, supaya lebih bersih dan tak baju kamu tak kotor tangan kamu tak kotor ada juga yang allergic dengan debu ha. Jadi seeloknya bersihkan meja kerja dan bengkel S uh, Setelah selesai melakukan aktiviti Ok bagus ha, Ok tengok muka surat seterusnya ha, Ini tadi kita mula-mula Tempat meletakkan beg Okey, Ok setiap bengkel Dia perlu ada tempat meletakkan beg Sebab Nampak tu lebih Tersusun dan kemas kan Kalau letak di tepi dinding tu Jadi nampak berterabu Satu Lepas tu lalu pun jadi sempit Kadang-kadang bila orang yang lalu lalang Buk terlanggar-langgar Entah ke mana beg kamu kita sepak ni Tak pun Habiskan beg kamu baru beli kotor ha. Jadi lebih baik letak di tempat meletakkan beg Okay Seterusnya Haa ini amat penting sekali lah. Guna alatan dan bahan setelah mendapat kebenaran guru. Okey, kenapa kena minta kebenaran guru? Sebab satu yang pertama nak memastikan barang tu digunakan seeloknya dan pastikan barang tu tidak rosak. Okey, kalau rosak kamu kamu main guna je boleh mendatangkan kecederaan tau. Okey, contohnya kan gergaji atau gunting. Kamu tengah gunting tiba-tiba atau gergaji kayu pop patah atau pelantun ke kamu. Tak kecederaan. kan? Sebab tu lah minta kebenaran guru dulu. Guru akan tengok dulu barang tu rosak ataupun elok. Ha. Yang kedua sebab uh, nak memas nak memastikan Uh, stok ataupun Barang tu ada ke tak Okey, Bila dah dapat ke dalam guru ni Pastikan pulang balik lah Ataupun letak di tempat Asalnya okay. Yang terakhir sekali ha. Patuhi arahan dan maklumat Daripada guru sebelum masuk ke dalam bengkel Jadi nah. memang Kerasa sana Walau Sebelum semasa dan selepas. Okey. Tak tiga benda tu sebelum semasa dan selepas masuk bengkel itu kena ikut arahan guru keselamatan diri ketika melakukan aktiviti dalam bengkel. Kalau tak ikut peraturan macam cikgu cakap tadi kamu mungkin boleh tercedera. Okey. Selain tu kalau kamu tak ada tak uh, tak patuhi keselamatan diri mungkin juga pakaian kamu boleh rosak. Okey. Tengok tu. Kita mula dari kanan lah yang ikat rambut yang panjang. Okey. Kenapa perlu ikat rambut panjang? Sebab kalau tak ikat, bagi yang tak betul lah. Kalau tak ikat jadi nampak serabut satu. Satu lagi bila kamu tengah buat kerja dalam bengkel akan mengganggu kamu punya pekerjaan. Terus rambut panjang lah, sampai lebih bahu. Tengah-tengah gunting ke, tengah tengah buat potong kayu ke rambut tu be terkena kawan sebelah le lah. kadang-kadang terkedip uh, melirik ke depan lah, rambut tu tak kerimas kawan-kawan kamu peribas. Jadi baiknya ikatlah rambut tu. Ha. Bagi yang bertudung. Bagi yang bertudung ikat ataupun masukkan tudung ke dalam apron. Okey. Ha, sebelum tu tengok kamu perasan tiga-tiga gambar ni pakai apron. Kalau pakai apron. Ha. Sebab tak nak bagi pakaian sekolah kamu kotor. Kalau kotor payah tau nak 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 cuci baju tu dalam mahal nak beli baru nak nak basuh pun tak semestinya tanggal ha jadi sebaiknya lah pakai apron waktu seni pun kamu pakai apron juga kan ha okey dia kata situ masukkan tudung ke dalam apron sebab macam tadi lah tak nak mengganggu pekerjaan kamu waktu melakukan aktiviti dalam bengkel satu lagi risau bila kamu buat kerja, tudung kamu tersangkut di mana-mana. Ha, bolehkan datang kan kecederaan. Yang terakhir, pakai pakaian dan kasut yang sesuai dalam pingkil Okay. Tapi dalam sekolah memang kena pakai kasut lah. Tak boleh pakai selipa. Tapi cuma nak pesan, kalau buat kerja berat, kena pakai kasut. Sebab kalau barang jatuh, tukul ke gunting, sekurang-kurangnya dapat melindungi kaki kamu daripada tercedera. Kalau pakai slipper, aa, lagi bahaya lah sebab terdedah kulit kamu tu. Okey. Dia faham ya, peraturan keselamatan diri ni. Okey. Seterusnya. Peraturan keselamatan alatan. Okey, baik. Alatan dalam bengkel RBT hendaklah digunakan mengikut peraturan yang berikut. Okey. Yang pertama, bertanya dan minta tunjuk ajar guru sebelum gunakan alatan. Okey. Ini penting. Kalau kamu tak tahu guna alatan tu, seeloknya kamu tanya guru. Jangan tanya kawan. Risau. Bul uh, macam mana nak cakap ah? Kalau kamu tak minta kalau kamu tak tanya guru, kalau kamu tak tanya, tak tahu satu benda tu boleh uh, mengakibatkan kemalangan kepada diri kamu sendiri sebab kamu tak tahu guna alatan tu. Okey. Yang kedua, berhati-hati semasa menggunakan alatan. Okey. Kamu nak guna alatan tu, kamu kena hati-hati buat pekerjaan tu dengan apa ni cermat. Sel buat perlahan pelan tak apa jangan laju sangat ha sebab ini melibatkan keselamatan alatan kalau kadang-kadang alatan tu pun ada yang berkarat rosak nah kan? ha. jadi selutnya berhati-hatilah yang ketiga laporkan alatan yang rosak atau hilang kepada guru okey kalau kamu tu jumpa kalau alatan kamu yang guna tu ataupun kamu terjumpa yang rosak Ha, kamu kena laporkan pada guru. Jadi guru akan uh, bagi kamu guna alatan yang elok. Okey. Kalau hilang pun laporkan sebab boleh guru masukkan dalam data alatan. Nah, ha. jadi boleh tahulah berapa banyak yang hilang, berapa banyak yang ada. Okey, yang keempat. Bersihkan alatan selepas digunakan. Okay. Kalau alatan kamu gunakan tu kotor, ha uh, cuci dulu. Lap dengan kain. Ha. Uh, kalau perlu dengan air, uh, lap dengan air. Okey. Kalau tak cuci, mungkin alatan kamu tu boleh berkarat. Kalau berkarat rosaklah. Ha. Uh, Kasihanlah kawan, kawan kamu, adik-adik kamu tahun 3 tahun, tahun 2 akan datang masuk tahun 4 nak guna alatan tu rosak. Okey seterusnya. Dilarang bermain dan bergurau semasa menggunakan alatan. Ha, ini memang paling pantang lah kalau dalam bengkel. Jangan sesekali nak bergurau dengan kawan waktu menggunakan alatan dalam bengkel. Sebab alatan tu ada yang berat, ada yang tajam. Kalau kamu bergurau, tak pasal-pasal kawan kamu tercedera. Kamu Ha. Kalau kamu sayang diri kamu, sayang kawan-kawan kamu, -kawan, janganlah nak bergurau. Buat kerja dengan serius. Ha. Kalau kamu nampak kawan kamu main tegur. Ha, okay. Kalau cikgu nampak kamu main pun cikgu akan tegur kamu. Bukan sebab cikgu benci kamu, tapi sebab cikgu sayang kamu, tak nak bagi kamu tercedera. Okey. Ingat eh. Okey. Okey. Kemudian gunakan alatan dengan cara yang betul. Ha. Ini guna alatan dengan cara yang betul ni nanti cikgu mungkin cikgu akan ajar cara menggunakan alatan tu sebelum melakukan aktiviti. Okey. Tapi selalunya cikgu cikgu akan pantau cara kamu gunakan alatan. Okey, kalau ada salah cikgu akan tegur. Ha. Kadang-kadang bila tangan kamu tu contohnya kamu tukul, paku Tangan kamu sebelah tu Pegang tak betul Kemungkinan kamu boleh tertukul Jari kamu Boleh pecah kamu punya Kuku kamu ha. Jadi Gunakan alatan tu dengan Betul ya Hati-hati ya okey Yang terakhir sekali Dah guna Simpan alat tu ha. Okay Kalau tak simpan Berterabur atas meja ha. Itulah cikgu kata satu akan rosak berkarat. Yang kedua, barang akan Bila tuju tentang keselamatan bengkel. Ingat kesimpulannya keselamatan beng dalam bengkel semasa dan sebelum keselamatan diri, keselamatan alatan tu perlu dititik beratkan. Ia dapat mengelakkan daripada sebarang kecederaan dan barang-barang dalam bengkel dalam keadaan susun kemas dan teratur. Okey baiklah ada apa-apa soalan? Kalau kamu ada soalan bolehlah tanya dalam grup WhatsApp ataupun chat cikgu secara personal. Okey. Okey. Ah jadi Cikgu nak kamu keluarkan buku tulis panjang warna pink eh. Okey. Tulis nama kamu, kelas, nama apa? Subjek dan nama cikgu. Okey. Cikgu yang pertama Cikgu nak kamu buat nota peta minda kalau kamu tak kalau kamu tak tahu peta minda tak apa kamu buat tulis je buat nombor okey Jangan. tapi lagi pun cikgu dah ajar kamu cara buat peta minda kan waktu BMN tahun 3 ha buat bentuk-bentuk ikan bentuk pokok kan okey jadi tiada masalah kan kamu nak buat peta minda okey senang je kamu guna buku tulis RBT tu yang pertama buat tajuk ni tajuk besar peraturan يلا maaf ya peraturan keselamatan Okay, tajuk besar. Okey. Selepas tu barulah kamu tulis ni penerangan dia. Okey. Tulis penerangan ni. Okey. Okey. Itu tajuk besar dia dengan penerangan dia buat dalam satu bulatan ataupun satu bulatan besar lah senang cerita ok untuk bulatan kecil-kecil dia ok ataupun nombor pertama yang nombor pertama bulatan kecil dia kamu yang buat pertama yang ni tulis ni je balik ok yang kedua Yang kedua Ini Yang ketiga Tulis ni Yang keempat Buat yang Ni Kelima Dan yang Terakhir Okey Tu. Untuk peta minda yang kedua buat muka surat baru. Ini tajuk besar dia. Eh. Okey. Lepas tu Kamu tulislah penerangan dia tu ha. Yang pertama Buat yang ni ini kedua Dan pakaian dan kasut Yang sesuai ni yang ke Tiga okay, Boleh faham ya Ha Ok Peta minda yang ketiga Kamu buat yang ini sebagai Tajuk besar dia Ok Yang pertama Kamu buat ini Ini ke Dua ini ketiga Empat Lima Enam Tujuh Jadi ada tujuh semuanya Peraturan Okey Nanti kalau kamu dah siap Tak gambar Tunjuk Kepada cikgu Dan Jangan masukkan dalam grup WhatsApp ya. PM cikgu dia Okey Terima kasih